bahagian tua dia. Tujuh dalam dia. Dalam lah. Tak apa. Saya nak cerahkan dia bila-bila masa je boleh. Tengok. Ada orang nak cari kayu. Nak cari kayu. Nak cari kayu. Kalau kata lambatlah 1 minit ke 2 minit, kau standby lah kepala tali pinggang. Dia dengar. Dia tutup mata. Bagilah kat dia. Bagilah kat dia. Alamak.